Saya juga ingin menyentuh perkara berkenaan dengan bahagian perlindungan 040500 berkenaan dengan perlindungan yang diberikan kepada hakim-hakim. Saya di sini ingin menyeru supaya kerajaan menyediakan dengan izin bodyguards ataupun pengawal peribadi kepada hakim-hakim, terutamanya hakim mahkamah tinggi, hakim mahkamah rayuan, hakim mahkamah persekutuan, kerana kita lihat bahawa seringkali terdapat ancaman-ancaman dibuat, terutamanya macam kes yang melibatkan baru-baru ini terhadap ketua hakim negara, dan juga ancaman-ancaman cyber yang dibuat. Jadi saya di sini sebagai seorang peguam ingin menyeru dan merayu kepada kerajaan supaya mempertimbangkan menyediakan perlindungan pengawal peribadi kepada hakim-hakim untuk menentukan bahawa keselamatan mereka dan keluarga mereka sentiasa terjamin, terutamanya apabila mereka mendengar kes-kes yang mempunyai kes-kes melibatkan personality-personality seperti Yang Berhormat Pago dan Yang Berhormat Tasik Gulugo.